Selamat datang ke Quest 2024 Anjuran CIDB. Hai semua yang sedang menyaksikan saya di CIDB TV. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kembali bersama dengan saya Ani Bizati selaku host anda untuk kita sama-sama menyaksikan kemeriahan majlis anugerah yang cukup bermakna buat pemain industri tempatan Quest 2024. Sebelum ini dikenali sebagai Shack Day atau Hari Safety and Health, Environment and Quality untuk bertujuan untuk mengiktiraf dan menganugerah pemain industri yang berupaya melaksanakan projek pembinaan dengan menjaga kualiti hasil kerja, kelestarian alam sekitar serta menitikberatkan aspek keselamatan dan kesihatan. Kini diberi nafas baru dengan nama Quest 2024 dan dengan tujuan yang lebih diperhalusi. Dihadiri hampir 500 orang termasuk dip-dip kehormat, barisan pemenang anugerah, penggiat industri dan para media. Hari Anugerah yang cukup bermakna atau Quest 2024 ini dirasmikan oleh Yang Berhormat Menteri Kerja Raya, Datuk Seri Alexander Nantalingki. Pertama sekali, saya ingin merakamkan ucapan setinggi-tinggi tahniah kepada Lembaga Pembangunan Industri Pembinaan Malaysia atau CIDB. Kerana menganjurkan majlis anugerah yang penting ini, iaitu Quest 2024, yang bukan sahaja mengiktiraf kecemerlangan tetapi menonjolkan pencapaian industri pembinaan yang telah menyumbang kepada pembangunan negara. Saya percaya ini adalah peluang untuk kita bukan sekadar meninjau kejayaan tetapi juga mengkaji sebarang cabaran dan peluang masa depan. Pada tahun ini, sebanyak 38 projek telah dikenalpasti memperolehi pencapaian terbaik, merangkumi pencapaian cemerlang, tertinggi dan khas. Jumlah keseluruhan penerima adalah 71 syarikat, satu pencapaian yang membanggakan. Pencapaian ini menunjukkan bahawa kita berada di laluan yang betul untuk menjadikan keselamatan, kesihatan dan kualiti sebagai teras budaya kerja industri. Pencapaian yang kita raikan hari ini adalah hasil daripada kerja keras, dedikasi dan inovasi yang telah ditunjukkan oleh penggiat industri pembinaan. Quest 2024 terus memberi fokus kepada keselamatan dan kesihatan persekitaran dan kualiti industri pembinaan negara di mana pengiktirafan yang diperolehi oleh penggiat industri di majlis ini akan menambah keyakinan kepada pengguna terhadap syarikat ataupun organisasi tersebut serta dapat meningkatkan kredibiliti mereka. Quest 2024 juga membawa dimensi baru yang lebih menyeluruh dan inklusif. Sebagai langkah progresif, CIDB kini memperkenalkan anugerah untuk mengiktiraf penggiat industri yang telah mencapai prestasi yang memberangsangkan di dalam penilaian program penilaian keupayaan dan kemampuan kontraktor ataupun SKOR dan juga yang berjaya melalui proses audit Contractors Quality Management System ataupun CQMS. Malaysia melalui CIDB dan rakan strategik telah menjadi contoh di kalangan negara ASEAN dari segi pelaksanaan sistem penilaian berkualiti seperti QLASIC dan SASIC. Tidak hanya setakat itu, pengiktirafan ini juga membantu meletakkan syarikat-syarikat kita pada tahap yang positif di pentas antarabangsa. Selain ucap tama yang disampaikan oleh Yang Berbahagia Datuk Surveyor Muhammad Zaid Zakaria, Ketua Eksekutif CIDB Malaysia, diikuti dengan Yang Berhormat Menteri Kerja Raya, Datuk Seri Alexander Nantalingki, atur cara lain yang menjadi perhatian hari ini ialah temeterainya perjanjian MOU di antara CIDB dan Perbadanan Prima Malaysia untuk projek-projek prima. CIDB turut mengekalkan tradisi pengiktirafan projek cemerlang dalam sistem penilaian kualiti dalam pembinaan QLASIC, sistem penilaian prestasi keselamatan dan kesihatan dalam pembinaan SHASIC serta alat pengekalan karbon dan pengekalan alam sekitar MyCrest dan kemampanan infrastruktur rating tool Infrastar dalam sektor pembinaan. Nama saya Richard Wong dari Sunway Construction. Saya Nur Suhaila Muhammad Amin, General Manager of Urusan Teknologi Wawasan Sdn Bhd. Saya Jemadi Ahmad daripada SMW KL East. Sebenarnya kami di peringkat urusan banyak menitik beratkan tentang ciri-ciri keselamatan dan juga mematuhi beberapa standard yang ada. Sudah tentu teamwork, kerjasama berpasukan
dan juga pematuhan daripada pihak kontraktor terhadap faktor safety, yang mana safety adalah elemen yang cukup penting dalam apa industri pembinaan. Kebanyakan aktiviti dari CIDB kita support penuh. Kita harapkan pada masa akan datang kita boleh campur keseluruhan apa aktiviti yang ada dengan CIDB. Saya nak ucapkan terima kasih atas penganugerahan Score 5 rating ini, dan kami sangat berbesar hati menerima kali ketiga, dan diharap CIDB dapat membantu dan memajukan lagi industri facility management yang menjadi salah satu pemangkin dalam pembangunan negara. Kami amat bangga di atas anugerah ini, dan untuk pihak CIDB, saya selaku developer pengamal industri menggalakkan unsur-unsur sebegini bagi memastikan industri kita selamat seterusnya dan lebih cemerlang di masa akan datang. Dimensi baharu Quest 2024 kini memperkenalkan anugerah untuk mengiktiraf penggiat industri yang telah mencapai prestasi yang memberangsangkan di dalam penilaian program penilaian keupayaan dan kemampuan kontraktor SCORE, dan juga yang berjaya melalui proses audit Contractors Quality Management System CQMS, di mana pelaksanaan CQMS ini turut menyumbang kepada pemarkahan SCORE.